isu-isu semasa. Apa pandangan dia tentang harga barang kadang-kadang naik kadang-kadang turun? 2.5 kan? Bukan RM2.50. RM250. RM60? Ni, tu hangkir apa-apa ni semua? RM116. Bapa? Hang nak sembelih aku, kau nak cukup aku? Tak mau, barang ambil. Apa barang kau ni? 2 kilo je. Takkan RM60. Cuma RM2 je. RM2, baik aku sedekah lah. Kau turun sekarang. Sudah pasti di edisi khas setiap Selasa 10 malam hanya di TV3.